Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita berjumpa lagi di dalam live PPZ dan kali ini live yang special sikit pada hari Jumaat. Macam biasa kita nak bercerita, kita nak berkongsi dengan sahabat-sahabat di luar sana yang mana yang ada di page PPZ, yang ada yang tengok di PPZ TV di YouTube dan juga mungkin ada sahabat-sahabat daripada page ah daripada co-founder ni sendiri ni ah mungkin ada uh, apa uh, mungkin uh, dah share ke apa ke mungkin boleh share dulu sementara saya bercakap ni uh, tuan <laughs> bagi hin bagi hin <laughs> insyaallah dan uh, sebelum itu sebelum kita nak teruskan bersama dengan um, tetamu istimewa kita pada hari ini yang nak berkongsikan berkenaan dengan perniagaan yang sesuai dengan PKP 3.0 ni. Ha apa apa, apa uh, yang nak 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 kita berkongsi ni. Mungkin sahabat-sahabat kita yang mana yang ada uh, kesusahan sekarang ni mungkin yang ni ada peluang-peluang yang yang dibuka Uh, oleh co-founder ni sendiri. Co-founder, okay. Co-founder sendiri. So, kot-kot uh, dekat sini boleh. Yang mana yang sahabat-sahabat yang menonton tu boleh komen, boleh tanyakan soalan. Uh, jangan hantar resume je lagi. <laughs> okay. InsyaAllah kita akan berbicara, kita akan berbual berkenaan dengan perniagaan ketika PKP 3.0 lah. Uh, macam mana yang saya cakap tadi. Saya ingin persilakan uh, jemputan kita pada hari ini. Kita punya panel pada hari ini. Uh, Encik Saifuddin Syahrul founder Hana Valley. Ha, ah, sekejap kita masukkan a uh, Cik Saifuddin. Yes. Apa khabar Cik Saifuddin? Alhamdulillah kabar baik Tuan Amirul. Uh, muda lagi dah jadi co-founder eh? Amin. <laughs> muda Amin Amin. <laughs> kan? Uh, jadi oh okay, subhanallah. Mem Mesti besar, kan? Apa peranan nak nak kena jadi seorang co-founder. Bila co-founder dia, dia mesti ada yang dia punya apa? Akhirnya, tapi saya tapi saya untuk untuk sampai tu macam dia macam mana kita nak sampai ke tahap tu mesti ada apa proses ada tingkat-tingkat dia ada proses dia jadis -jadis, kan. Selepas ya, tu terima kasih dah bersama dengan PPZ pada hari ini. Alhamdulillah terima kasih kerana sudi uh, apa uh, menyambut baik pelawaan kami. Uh, mungkin boleh berkongsi berkenaan dengan apa yang kita nak bicarakan pada hari ini. Dan uh, untuk makluman sahabat-sahabat uh, di luar sana yang mana yang uh, menonton live kita pada hari ini di page PPZ, di PPZ TV dan ada juga di Hanaveli tuan. Insya-Allah kita dah uh, suruh share ke page Hanaveli. Ah betul takkanlah co-founder nak buat ya tak? Bergurau Encik Sabudin. Biasa <gulau>, malam-malam <gulau, gulau>, malam-malam macam ni takut Andy orang takut kan. Adoh. Kita santai-santai je Encik Sabudin So hari oh, ni insyaAllah. Encik uh, Zahuddin kalau, kalau kalau apa uh, sebelum, ah, sebelum tu lah sekarang ni kan PKP Encik Sabudin. So sekarang hmm. ni P, apa uh, PDPR dengan anak kat rumah ke apa semua tu. Macam mana okey ke kehidupan hmm. sekarang? ni, Kehidupan hmm, 3.0 kita dah kena terima dengan norma baru ni lah ha, sebab so, terutamanya PDPR ni kan so kira satu challenge juga satu cabaran juga kan kita nak kita sebagai usahawan ada juga kerja yang kita kena buat lepas tu kita nak handle team ataupun staff yang bekerja daripada rumah dan kita betul pula betul ada betul. family, anak yang kita nak kena handle so ada cabaran tapi kita kena cari jalan penyelesaian dan hmm. kita kena hmm. cuba usahakan untuk yep. semua dapat kita buat dengan baik. Yes, betul. Uh, kalau mm. pejam celik pejam celik pun kita dah lebih kurang dalam setahun 3 bulan, hampir setahun 4 bulan dah kita kita PKP tahun kita ni dah kan. <laughs> <laughs> tahun yang kedua PKP. Kan, ni dah tahun mm. kedua kan. Mm. Uh, kalau itu daripada sebab tahun lepas tu daripada bulan 3 mm. tu itulah. sampai hari ni dah eh, subhanallah. So mm. kalau yang mana yang, yang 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 tak biasa lagi tu saya rasa eh tak boleh kena biasakan tu juga. kena biasakan. <laughs> kena biasakan tu juga. Dan uh, mungkin Encik Sabudin, a uh, macam mana dengan a uh, kalau katalah berkenaan dengan uh, apa Hanaveli ni? Hanaveli ni macam mana? Dia apa core businessnya uh, apa actually? So bismillahirrahmanirrahim, terima kasih kepada tuan Amirul uh, ya. dan terima kasih kepada PPZ, Mawib dan seluruh team yang menjayakan program malam ni. Uh, so bila sebut Hanaveli ni saya perkenalkanlah secara Uh, basicnya secara asasnya adalah uh, saya merupakan co-founder kepada syarikat Hanavelli Sina Merhad yeah. dan Hanavelli ni terletak di bandar Puteri Bangi hmm. so kita bermula sejak tahun 2016 lagi eh lebih yeah. kuranglah kita berdaftar air daftar nama SSM tu akhir 2015 kemudian hmm. 2016 kita dah start berdua saja dengan isteri Uh, di rumah saja. Satunya dua-dua. Okey, okey, okey. Okey, daripada rumah saja bermula daripada rumah uh, dan pada peringkat awal tu kita jual blouse. Maksudnya kita beli uh, dekat pusat bandar, kita beli secara borong kemudian kita jual semula. So pada peringkat awal tu kita jual blouse, kita jual baju kurung, kita jual jubah, kita join selain daripada rumah kita join event-event dekat dewan, dekat mall bergerak hmm. kesana kesini kan. So kita join juga So sampailah 3 tahun ataupun 4 tahun kebelakangan ni hmm. uh, kita dah mula fokus kepada penjualan tudung sahaja. So niche kita adalah fashion dan sekarang ni kita tengah fokus kepada penjualan tudung sahaja. Macam dan daripada blouse kalau kalau ikutkan blouse be, tudung lagi lagi masyuk ke apa macam tu? dia dia kalau ikutkan waktu kita kita jual blouse, jubah, maksudnya kita jual baju kan baju perempuan yeah, lah yeah, yeah. kan, baju wanita yeah. ni so yeah. sampai satu masa tu kita berbincang berdua lah dengan istri kan maksudnya yeah. kita tak nak try ke jual tudung tapi yeah. bila sebut kita nak try ke nak jual tudung ke kita takut pada peringkat awal tu sebab kalau nak compare baju dengan tudung persaingan, nak kata persaingan lah kan betul lagi banyak lagi ramai adalah yes. brand tudung lah Oh, betul so, tapi bila kita kita cuba juga kita kata kita nak try kan time tu kita tak ada tak ada pengalaman tak ada guru hmm. tak ada memang tak ada dulu tak ada pengalaman dalam menjalankan peniagaan fashion ni so kita try je lah kan memang hmm. sebelum ni pun kita try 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 kan so bila jual untuk first tu sambutan memberangsang kan okay so daripada situ kita kita dah fokus kita dah beralih kepada nak tak kita fokus kepada penjualan tudung. So okay. bila kita mula fokus dan kita uh, ada pula kita berguru, kita pergi kelas dan bila kita dapat tahu kuasa fokus ni sangat penting dalam kita nak memulakan nak membangunkan sesuatu perniagaan. So Setuju. kita pun tak kisah apa yang kita ada sekarang kita kalau kita time tengah jual baju mungkin kita fokus kepada jualan baju lah dan ketika hmm. itu kita tengah jual tudung. So kita fokus dan sehinggalah okay. sekarang dan base jualan kita secara online lah. Base jualan kita secara online tapi tetap ada butik untuk mereka-mereka yang mungkin nak datang juga ataupun nak tengok nak try sendiri kan. Cuma dalam tempo total lockdown ni memang kita tutup lah. Ha, cuma oh. kita base tetap online lah 95% online. So mm -hmm. ada juga butik untuk bagi mereka yang nak singgah ataupun datang. Jazwida saya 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 uh, apa uh, saya um, suka dengan perubahan game changing daripada Cik Saifuddin daripada blouse pergi ke tudung tu. Okey. Okay. Saya, saya, saya nak tanya, kan ada ada orang berniaga, contoh eh, macam macam saya. Saya tengok saya bukan bukan berniaga tapi saya saya nak berniaga, contoh. Okey. Saya nak berniaga and saya tengok sahabat saya, kawan saya ataupun orang lain, oh dia berniaga nasi lemak ah. Oi, berjayalah dia berniaga nasi lemak. So saya ikut ah, aku nak berniaga nasi lemak lah. sebab fikir dalam fikiran ni ah berniaga nasi lemak ni uh, mesti mesti okey punya sebab dia boleh berjaya ah, uh, ada apa adakah encik Saifuddin ikut orang kayaknya kan tengok dengan jenama-jenama tudung yang dibawa oleh artis-artis uh, kita so mungkin dekat situ tercetus idea Encik Saifuddin ataupun memang uh, tak tak hiraukan benda tu Cik mungkin Cik Sabudin dah tahu dah Hana Veli punya uh, apa uh, punya punya um, branding dah kuat. So jual apa pun jalan. Ataupun Cik Cik Sabudin memang tengok ah ni uh, apa artis ni jual tudung boleh pergi ni, boleh pergi ni, ada ah, boleh pergi. Ataupun macam mana Cik Sabudin? Macam mana boleh pergi ke arah tudung tu? Disebab uh, kita memang fashion dalam dunia fashion ni, kita tak adalah kata macam disebabkan jual tudung best sebab kita pun ada rasa takut kita nak jual kita nak masuk kepada game yang cabarannya sangat sengit cuma hmm. pada ketika itu kenapa kita tukar sebab kita kalau tanya pada peringkat awal kita nak jual semua kita nak jual blouse <laughs> kita <cuk> nak jual jubah <cuk> yeah, kita yeah, nak jual apa-apa aksesori ataupun uh, yang berkaitan dengan uh, wanita perempuan kita nak jual baju kurung blouse tudung <cuk> <cuk> mungkin stokin kalau contohlah kan cumanya uh, kita pada ketika itu Timing dia tu kita tengah nak cuba jual tudung hmm. Dan kemudian bila tengah jual tudung tu Kita pula masuk kelas hmm. Dan bila kita belajar uh, Kita perlu fokus kepada produk Untuk fasa hmm. awal ni ha, Begitulah hmm. macam tu Kita asalnya kita nak cuba Kita nak cuba dalam niche yang sama Fashion juga hmm. nah, Tapi mungkin lah kalau Kalau lah andai kata Kita tengah jual blouse ketika itu Kita masuk kelas Mungkin kita sampai sekarang kot Kita jual blouse lagi Ya, ya, ya ah betul apa uh, uh, kan cek cek tadi kata mula-mula dah terfikir dah ni nak jual semua <laughs> nak jual semua <laughs> kan bi biasalah kalau contoh macam saya saya bila saya tengok orang jual nasi lemak oh bagus ni eh halal-halal tak kena nak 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 apa, -apa nak nasi lemak aje jual lah sekali nasi minyak eh takkan nasi minyak je mesti orang cari juga nasi dagang eh dan mesti ada orang cari ini juga adakah perniagaan yang bermacam-macam tu lagi bagus berdasarkan pengalaman Cik Sabudin okay. uh, apa perniagaan uh, yang bermacam-macam macam tu lagi bagus ataupun yang fokus pada satu benda tu yang bagus so ada ataupun ada pro and con antara dua ni pengalaman Cik Sabudin sendiri so kira ni individu punya pandangan lah kan So kira kita macam kan? uh, bila kita nak bergerak lebih jauh, kita dah tahu yeah. dah contoh kita nak bawa hanabeli ni sampai ke tahap mana kan kita nak sampai mm. ke peringkat mana so pada fasa awal peringkat awal ni kita nak bila orang sebut sesuatu brand tu contohnya hanabeli so kita nak cuba kepada tahap ok hanabeli dia jual tudung mm. kita nak cuba bantu untuk uh, orang ramai sebut je hanabeli ok dia ni jual tudung ha, kita nak ke mm. level tu sebab uh, kita, dia macam ni tau kita macam kita tak ada modal yang besar pada peringkat awal. Jadi bila kita hmm. nak nak lebih besar kepada level hmm. yang seterusnya daripada kecil, kita naik menjadi besar. Kalau yeah. kita ada banyak produk, contohnya tudung, baju, blouse. Kita tak susah sebab modal kita masih kecil lagi. Okay. Jadi kita nak jual salah satunya jugalah Kita kenapa tak boleh jual banyak? Satu hmm. yang first adalah kita nak bina brand cepat. Betul. Maksudnya orang sebut brand tu okey dia ni tudung. Pada fasa awal ni mungkin kalau okay. one day Hanaveli dah betul-betul dah dikenali, mungkin kat situ tak ada isu pun kita nak jual baju kurung ke apa-apa yang selain daripada tudung. Dan yang kedua, kita tak ada modal yang cukup besar untuk kita nak ada banyak produk. Dan pengalaman saya sendiri bila kita dah start fokus kepada satu saja, contohnya tudung saja, ya. rupanya banyak benda yang kita boleh terlalu banyak benda yang kita tak tahu lagi yang dan kita kena belajar so berbeza ya tudung punya cabaran dia berbeza dengan baju kurung punya cabaran, saiz, warna dan sebagainya tudung pula hmm. adalah beberapa kriteria-kriteria uh, yang kita kena belajar kita kena study uh, orang yang pakai tudung kita ni jenis yang macam mana uh, yang bekerja ke, umurnya macam mana, pendapatannya macam mana so berbeza-beza jadi kita kena study tu sangat besar walaupun hanya satu produk saja. Faham. Jadi uh, okay okey uh, sesuai dengan kita ni kita nak kata apa perniagaan PKP 3.0 kan. Okay. So bila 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 uh, katakan tentang uh, PKP ni banyak sahabat-sahabat kita yang mana yang dah dah apa dah di dihentikan kerja. Ada mm -hmm. yang tu uh, sampai Cik Safudin minta maaf kalau benda ni sensitif sampai ada yang bunuh diri Cik Safudin kan ada terlalu yang sampai ni stres kan terlalu stres uh, dal dalam keadaan sekarang ni so sampai ada yang bunuh diri dan sebagainya jadi macam mana Cik Safudin uh, mungkin Cik Safudin ada satu formula yang Cik Safudin sentiasa uh, buat ataupun tips yang sentiasa Cik Safudin amalkan untuk sustainkan perniagaan tu mungkin ini berguna untuk sahabat-sahabat kita yang mana yang berniaga di luar sana untuk mungkin formula yang Cik Sabudin guna ni dia orang tak guna lagi. Kan, M mungkin. So, mungkin Cik Sabudin boleh boleh share berkenaan dengan tips ataupun uh, share pengalaman Cik Sabudin ni macam mana boleh sustain ni? Macam mana? Hanavili still lagi ada ni. Ha macam tu. Okey, ha, baik. ha So, kalau kalau ikutkan daripada 2016 tu sampailah sekarang tu, saya ingat kalau tanya dengan puan isteri kan yang sama-sama membangunkan tu dah banyak kali dah nak give up terlalu banyak terlalu banyak kali dan fasa-fasa tu kita ingat mula-mula kita bila sebelum kita terlibat dengan dunia usahawan ni kita bacalah kisah-kisah mereka yang dah berjaya ni kan mesti mm -hmm. sebelum nak capai ke sebuah kisah kejayaan tu mesti ada cerita-cerita yang uh, cerita susah, jatuh bangun dan kita ingat benda tu macam Ya, asyik cerita susah dulu je baru berjaya kan tapi bila kita dah once kita dah masuk dalam uh, dia punya cerita ni masih dunia usahawan ni rupanya betul kita sendiri lalui daripada bawah tu dan banyak kali give up banyak kali buat A tak jadi buat B tak jadi buat C tak jadi buat-buat tapi tak nampak hasilnya so pengalaman-pengalaman tu dah terlalu banyak dan yang tadi macam Tuan Amiru tanya kan apa tips ataupun nak kata tips ni saya bukanlah uh, motivator ataupun orang yang uh, pandai memberi tips-tips uh, kan Tapi kita boleh kongsikan pengalaman lah hmm. So pengalaman uh, Alhamdulillah macam mana Hanabeli ni sampai sekarang kita masih ada lagi Masih bertahan sebab kita ada guru lah Ada guru dan guru tu dia dah bantu mereka berjaya Maksudnya mereka-mereka yang terlibat dengan usahawan ini berjaya dan kita follow dan bila kita follow kita tahu macam mana kita nak buat keputusan ketika saat-saat sukar lah kita tahu nak buat keputusan kemudian kita dah bersedia kita dah tahu dah ok sekarang ni zaman PKP apa yang kita kena sediakan contohnya uh, sekarang ni dunia online jadi amat rugilah kalau peniaga-peniaga ataupun usahawan-usahawan yang belum online-kan lagi bisnes dia. Hmm. So antara mungkin saya tengok antara sebab Hanaveli masih boleh bertahan adalah kita dah terlibat dalam dunia online ni. So kalau andai katalah sebab so kita ada juga kawan-kawan yang 100% offline saja, maksudnya butik dia tak terdedah dengan online dah tutup dah. Okay yang kita kenal ni dah tutup. So dia baru nak start online macam mana dia nak buat banyak benda yang dia tak tahu kan yeah. so kita nampak kita ada rezeki dekat situ kita dapat teruskan adalah kita dah bergerak lebih awal maksudnya kita dah terlibat dengan dunia online dan kita kena sentiasa update dengan orang kata game ataupun level business tu setiap tahun ada apa yang update apa yang kena kita kena follow apa yang kita kena belajar So kalau kita kita rasa kita dah contohlah kita dah berjaya pada tahun tersebut tapi belum menentukan lagi pada tahun-tahun berikutnya kita dapat sustain. Hmm. Sebab dengan zaman sekarang yang dunia sangat laju, dia punya perubahan tu. So kita kena kena follow dan kita kena update dan kita kena belajar. Ha, kalau tak, kalau kita rasa kita dah selesa dengan keadaan sekarang, kita tak nak belajar lagi, kita tak nak ambil tahu, kita selesai dengan keadaan yang sekarang so dia memberi satu uh, orang kata pada tahun-tahun berikutnya belum belum pasti lagi kita punya perniagaan ni dapat okay. sustain Saya so, setuju mm -hmm. setuju betul eh uh, kalau kalau katalah uh, kan uh, macam tadi uh, masa mukadimah tadi tu saya ada saya ada sebut berkenaan dengan uh, sahabat kita yang apa yang ber, uh, yang berada di dalam keadaan susah dalam keadaan sukar sekarang ni and uh, mu mungkin kita tak mungkin saya saya tak menjuruskan kepada uh, ahli perniagaan yang mana yang berniaga sebelum ni secara offline yang ada yang ada kedai dan dah tutup and sekarang ni baru nak mula online dan sebagainya saya tak saya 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 tak saya tak target yang tu saya nak menjurus kepada mereka yang mana yang contohnya bekerja di kilang ataupun okay. bekerja di satu-satu syarikat swasta yang lain. Uh, yang sekarang ni dah dibuang kerja uh, dan dah tak ada kerja. So adakah uh, pihak HV uh, ada ada menyediakan peluang-peluang pekerjaan yang mana yang dalam keadaan PKP ni uh, apa uh, macam mana HV nak pandang dan nak lihat bantu dari segi apa untuk diorang ni? Apa peranan HV yang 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 yang, yang ni? Okay, baik. So, thank you Tuan Amirul dan alhamdulillah kita bila kita start tahun lepas kan uh, PKP uh, bulan 3 tahun lepas kan dan kita bila kita dah start uh, sebenarnya kita uh, fokus ataupun uh, jualan kita adalah melalui team sale. Kita panggil team sale tu maksudnya kita membuat iklan berbayar dan kemudian maksudnya staff dalam ofis tu uh, yang membuat sale lah. Tapi bila kita dah start PKP ni dan bila kita Uh, belajar dan kita nampak menjadi tanggungjawab untuk sediakan satu platform ataupun satu ruang untuk kita berkongsi rezeki jadi lebih kurang tahun lepas waktu PKP itu kita dah mula buka satu peluang yang mana sekarang sangat orang mungkin biasa ataupun dengar dengan uh, sistem roadship okay? yeah. menjadi orang tengah kan menjadi orang tengah Uh, dengan peluang yang tanpa keluarkan langsung modal. Ada setengah uh, company tu ada yuran tapi yang sangat-sangat uh, kecil ataupun rendah uh, dan macam yang dekat Ahnabeli, kita sediakan peluang tu uh, tanpa modal tak perlu kalau kata tak boleh kena panas kan, tak perlu keluar rumah <laughs> mungkin boleh duduk uh, dalam bilik ataupun rumah sahaja, yeah, uh, yeah, tak perlu yeah. pergi pos barang so hmm. hanya fokus kepada marketing saja maksud marketing tu dia hanya fokus untuk promote saja uh, maksudnya dalam zaman sekarang yang terlalu banyak benda free yang kita ada sekarang ni contohnya Facebook uh, WhatsApp group dan sebagainya Instagram hmm. TikTok kalau pandai YouTube so media-media yang ada ni terlalu banyak dan kalau mereka belajar hmm. buat sungguh-sungguh dekat dekat luar sana dah ramai sangat yang berjaya walaupun bukan founder walaupun bukan pemilik kepada perniagaan tu tapi mereka buat dapat affiliate yeah. buat Broadship saja tapi mereka buat sungguh-sungguh mereka boleh berjaya dan bu mereka boleh jana pendapatan yang sangat-sangat baik. Mm -hmm. So pe peluang tu ada ke uh, masih terbuka lagi sampai sekarang ataupun macam mana? Masih terbuka. So oh, sekarang ni kira kita masih terbuka uh, okay. dan kita pun tak kenakan yuran uh, so boleh saja kalau kata uh, nak pergi ke page uh, terus sorry saya terus bagi tahu dekat tak apa tak apa boleh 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 je uh, boleh boleh Facebook boleh terus je Facebook ataupun Instagram Hanaveli uh, Hana Valley type saja Hana Valley akan keluar Instagram Facebook komen saja nak buat pembelian ataupun nak join sebagai roadship so insyaallah akan ada team ataupun staff yang akan bantu insyaallah kita setakat ni kita cuba nak macam uh, kami punya target, kita ada target juga kita nak cuba sediakan. Maksudnya dia macam ni kalau mungkin orang dah biasa dengar dropship ni. Tapi mungkin yang orang tak biasa dengar adalah mungkin pada kita punya pemikiran kita bila sebut dropship je mm -hmm. macam low class. Maksudnya kira macam untung setakat berapa ringgit saja contoh kan. Mm -hmm. Tapi dia tak nampak apa yang dia buat tu berpadanan dengan apa yang dia dia tengah buat ialah maksudnya dia tak tak beli kain contoh dia tak pergi menjahit dia tak uruskan postage dia tak bayar sewa kedai dia tak bayar staff dan sebagainya jadi berpadanan dengan apa yang dia dapat tu so sepatutnya kalau mentaliti orang berjaya ni benda tu dia buat sungguh-sungguh contohlah kat kedai hari ni kalau kita tengok gula-gula kan berapa sen je untung kan tapi bila dia buat secara banyak berapa kedai dia hantar berapa buah negeri dia hantar walaupun kecil berapa sen saja tapi bila dibuat dalam jumlah yang banyak dia akan dapat pulangan yang besar begitu jugalah dropship walaupun mungkin ada segelintir orang berfikir macam sikit je dapat tapi kalau dia buat betul-betul dia boleh dapat jumlah yang sangat-sangat baik Terima kasih jadi so, eh uh, cik Safudin, uh, itu itu satu peluang yang yang sangat-sangat baik. Saya saya fikir uh, mungkin sahabat-sahabat yang mana yang ni serbu ke page Hana Valley, bukan Hana Montana ya. Hana Valley. okay. Hana Valley. Yang mana yang sekarang ni betul-betul fokus 100% tudung je. Eh uh, cik Safudin betul? Betul. Alhamdulillah. Terbaik. sambil-sambil uh, berniaga uh, mungkin saya saya boleh katakan ini juga salah satu uh, apa uh, dakwah dan Uh, dan usaha untuk mereka di luar sana uh, untuk terus uh, apa uh, menggunakan uh, apa mengenakan uh, hijab uh, di atas uh, kepala dia orang insyaallah jadi InsyaAllah. Uh, cik safuldin um, okey ramai uh, kalau, kalau katalah sebelum-sebelum ni uh, uh, saya percaya juga cik safuldin di antara pembayar zakat juga okey insyaallah alhamdulillah alhamdulillah saya, saya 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 percaya itu, and uh, majority uh, sahabat sahabat saya yang mana yang berniaga, yang bekerja, Cik Safudin, yang mana yang istiqomah terus menerus uh, apa menunaikan zakat, um, sedekah dan sebagainya. Alhamdulillah sekarang ni kehidupan dia orang dia, dia orang boleh sustain Tak mewah tapi cukup je. Apa nak cukup je. Alhamdulillah. So saya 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 mungkin Cik Safudin ada pengalaman dulu sebelum um, masa start dulu uh, mungkin ada uh, tak tahu pasal zakat ke atau tak ada lagi uh, orang datang untuk approach untuk menunaikan zakat ke uh, dan mungkin masa tu macam mana perniagaan Cik Safudin dan selepas menunaikan zakat tu macam mana Cik Safudin ada tak perbezaan yang tu So soalan yang menarik sebenarnya untuk uh, berkaitan dengan zakat ni sebab bila kita start Uh, tahun 2016 2017. So bila maksudnya bila kita buat berdua dengan kita tak tahu berapa kita jual-jual tapi kita tak tahu sales masuk, duit keluar semua tunggang langgang, okay, okay. Berdua saja. Jadi bila kita tak tahu sales berapa, untung berapa, rugi berapa. So macam mana kita nak bayar zakat? Tu pada peringkat hmm. awal lah. Jadi bila kita dah mula susun balik kewangan kita dan bila kita start terbuka, maksudnya kita bila start tahu nak bayar zakat ni pun Bila kita start nak mula bayar cukai Okay uh, So sebelum tu bukan tak tahu zakat uh, Perniagaan ni tahu Tapi kita tak tahu berapa jumlah yang kita kena bayar tu kan Okay Sale faham. tak tahu berapa Untung tak tahu berapa So bila kita dah start uh, Cantikkan balik akaun kita Kita dah buat susun So bila kita nak start Bayar cukai tu Kita Sekali dengan zakat Maksudnya kita bayar zakat tu Maksudnya zakat untuk hubungan Jila antara kita dengan Tuhan dan cukai tax sebagai rakyat Malaysia lah. So yeah. setiap tahun kita dah fokus kepada dua perkara itulah. Dan bila kita start fokus tu, uh, ada perubahan yang dulu kita rasa macam kerja daripada lepas subuh sampailah tengah malam. Tapi tak dapat apa-apa kan? Uh, yeah. Rasa macam masa tu tak cukup. Padahal 24 jam yang sama. Tapi hmm. sekarang Taklah seteruk kerja macam dulu tapi rasa perbezaan tu. Orang kata keberkatan tu lah. Keberkatan tu. Kita dapat rasa kan macam ialah kita tak tak boleh nak cerita tapi kita boleh rasa dia punya keberkatan tu. Alhamdulillah daripada berdua kita dah start membina pasukan daripada seorang staff hari ni ada berbelas staff daripada yang roadship tadi kita langsung tak ada hari ni dah. Alhamdulillah ada jumlah yang sangat besar so perubahan tu sentiasa ada dan uh, kita nampak itu salah satu punca ataupun sebabnya lah kita dah mula untuk jaga uh, dari segi bayaran sakat tu. Hmm. Hmm. Cik uh, ya, ya, yang saya faham tadi Cik Safudin uh, dapat rasa kan sebab tak semua orang dapat rasa uh, apa uh, hal ni uh, Cik Safudin sebab hmm. mereka lebih memilih kepada uh, Yelah benda ni kan benda yang boleh kata contoh macam kita berniaga kan kita berniaga kita keluarkan duit kita untung tu kita nampak kan betul tak so benda tu nampak so bila kita nampak yang tu yang yang ni dia berkenaan dengan kita antara kita dengan pencipta tau so pencipta dah janjikan kalau kalau kita sebagai uh, apa sebagai, sebagai pemegang amanah yang mana yang rezeki yang dibagi pada kita tu kalau kita apa kita agihkan kita gunakan ke arah yang macam mana diredoi oleh uh, apa uh, oleh Allah. So saya percaya dia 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 macam bos kita macam eh, saya saya percaya Cek Cek Sabudin yang ni pun saya kerap guna juga. Cek Sabudin pun kalau katalah staff ni bagus mesti Cek Sabudin akan bagi dia reward, akan bagi kepercayaan, mungkin akan bagi lagi. Okey uh, tak apalah saya nak yang CA ni uruskan yang ni. So bila dia eh, kejap-kejap CA ni sebab kita dah percaya dia. So kita bagi dia bagi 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 dia. Saya, saya percaya yang tu. So, saya rasa konsep itu juga boleh kita kita apa kita letakkan Allah pinjamkan dekat kita rezeki. Sama juga macam kita eh macam saya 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 bekerja. Uh, so macam Cik Safudin uh, Allah turunkan rezeki di dalam perniagaan uh, macam tu. So ini ini jalan rezeki kita. So kalau katalah kita gunakan duit tu kita bagi kita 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 berzakat kita sedekah kita bantu dan sebagainya saya percaya Allah akan bagi lagi bonus tu dia bagi lagi kepercayaan untuk dia bagi lagi tu kan hmm. uh, so yang ni banyak uh, saya selalu gunakan uh, ni untuk uh, dekat sahabat-sahabat dia -sahabat, uh, yang mana yang selalu kita ada dalam uh, borak dengan Miro oh uh, sayangnya Cik Sabudin tak bersama dengan kita borak dengan Miro dengan saya juga sebenarnya <laughs> tapi dah hari Selasa pukul 12 Cik, Cik Sabudin mungkin lepas benda ni kita kita Uh, ada lagi sekali uh, kita kupas yang yang rare sikit tengok macam mana insyaallah Encik <laughs> sabudin so sekarang ni uh, apa kan sel tudung kan macam-macam jenis Encik uh, sabudin so sekarang ni ya, dah, ya, dah ya. apa apa yang boleh Encik sabudin nak promote pada sahabat-sahabat ha, yang sedang menonton sekarang ni aja tak tak berada dalam butik jadi adalah kita bawa contoh kalau uh, buat pembeli-pembeli ataupun bakal customer so bila Uh, majoritinya beli secara online dan kita akan bungkuskan seperti inilah ah uh, so ada niisan Hana okay. Veli tu uh, dan ada bawah tu ada Instagram dengan Facebook dan kalau ada yang nak kadang buat ada juga yang nak hadiahkan ke apa kan uh, uh -huh. untuk mak yang lama tak balik kampung kan Aduh. so boleh nak request kalau nak kotak dan sebagainya ataupun paper bag pun kita boleh lah kalau nak request kan kadang uh, ada ramai juga maksudnya tak dapat balik kampung Kan, dua bulan, tiga bulan dapat call ataupun dapat video call saja dengan mak. So kadang mak ayah ni bukanlah nak nak duit ataupun nak apa sangat tapi bila kita bagi yeah. sesuatu dia membahagiakan mereka. So ramai juga yang hadiahkan bukan kata untuk mak saja, yeah. untuk kawan, suami belikan untuk isteri. Ya. Yeah. Pun ada juga. Ada kadang yeah. telefon saya tak order tudung ni. Saya tak beli tudung ni. Rasa Hanaveli ni selantar kot Lepas tu dah banyak kali Kes dah Rupanya <tuk> orang hadirkan Nak surprise Tak nak bagi tahu. Aduh uh, Ratu is saya tak beli Betul ni Haa <tuk tuk tuk> Haa <tuk> Yang nak hadirkan orang Nak surprise dengan orang So okay. kita tak bawa Tapi kita ada Kita fokus tudung Kita boleh tengok Kepada uh, Dekat FB Ataupun kita punya IG Kita ada lebih kurang Sekarang ada 6 design Yang ada Dan hmm. uh, Fokus kepada Tudung kita adalah Masih kami masih fokus kepada material yang sama, cuma okay. design yang berbeza. Ha, material yang sama, design yang berbeza. So, kita nak cuba fokus. Maksudnya, okay, tudung Hanabeli, dah lah tudung. Kita dah mula fokus tudung saja. Tapi tudung pun bermacam-macam jenis. Dan kita fokus pula. Kita tak jual pula macam-macam jenis tudung tak. Kita fokus kepada satu material yang sama. Ha, so, nanti once kita dah dapat satu kumpulan ataupun target yang okey kita dah jumpa mungkin kita tambah lagi next untuk design yang lain So itu Pro kita punya game lah Produk dan juga design yang yang disediakan oleh Hana Valley ni sesuai untuk umur yang macam macam mana uh, J. Sabudin? Uh, sebab tudung yang kita jual ni adalah ironless dan uh, boleh dikatakan tudung instant maksudnya senang lah dan cepat bersiap Oh, Jadi lepas, lepas basuh pun komot-komot pun boleh ni tak dia dia tak Mereka kena lah. Pun boleh terus sarung, cuma sidai tu jangan kena sidai macam biasa lah, ha, insyaAllah tak tak kedut ha, sebab material dia ironless, korean Moskrip dan sesuai untuk orang yang nak bekerja je, still dia macam ni, dulu bila dalam ni kalau perempuan punya lah kan, maksudnya bila sebut tudung sarung je, orang ingat untuk nak sidai baju kan, maksudnya untuk sekadar nak keluar sekejap, sidai baju yeah, apa yeah, semua. Yeah. tapi kita nak cuba jadikan tudung sarung cepat nak siap, tapi still nampak sopan cantik sesuai untuk pergi bekerja contoh ataupun mak-mak yang ada anak kan hmm. tu tarik sana tarik sini kan so still nampak on point lagi tudung tu hmm. dan uh, kebanyakan juga ramai juga yang di kalangan cikgu-cikgu juga yang ialah setiap hari kadang anak murid tegur eh cikgu tudung sama a uh, so cikgu tu <laughs> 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 perempuan per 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 <laughs> je saya budi perempuan kalau kalau ditegur satu uh, badan Kedua, mm. kalau ditegur baju sama, tudung sama ni. Oi, mental tu. Mm. So seminggu tu mesti lain. Kadang-kadang 2 -kadang minggu yeah. dia mesti singan tu. <laughs> <laughs> betul, betul, betul. Setuju <laughs> so, tak? Apa uh, mungkin mungkin uh, last kali saya saya tak tahu. Cik Sabudin sambil-sambil tu cuba uh, cuba uh, apa uh, fikir untuk mungkin ada special price yang mana yang penonton-penonton kita yang sedang menonton sekarang ni, mana nak tahu. Kan lepas tu ni okay. bagi kod apa-apa sekian-sekian-sekian ni dapat diskaun sekian-sekian-sekian kalau kalau nak bagi special okay. lah mana nak tahu je dah. Uh, okay. Kita bercakap dengan co founder ni. Sahabat-sahabat saya dah cuba. Saya dah cuba. Okay <laughs> saya dah try. So sekarang ni terpulang kepada co, -fou co founder lah. Saya kalau ikutkan saya, saya bagi diskaun 30% ke 50%. Okay. <laughs> <laughs> Okey. Ah uh, Cik Sabudin, uh, saya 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 uh, tertarik ter, ter dengan uh, bila uh, Cik Safuldin uh, cakap tadi berkenaan dengan permulaan macam mana nak mula tu strugglenya. Pernah tak Cik Safuldin bila dah perniagaan Cik Safuldin tu naik dah, dah naik dah, tiba-tiba brap jatuh ke dan kalau ada macam mana Cik Safuldin bangun semula? Uh, untuk alhamdulillah uh, bila kami dah start betul-betul uh, kira perubahan tu berlaku adalah pada tahun 2000 akhir 2018 eh maksudnya hmm. awal tahun 2019 tu kita baru nak masuk ke office maksudnya kedai office lah kita tak ada kedai okay. maksudnya itu pun kita masuk pun uh, awal tahun 2019 kita masuk pun kira level 1 dan itu adalah bilik sewa Okay. So bilik sewa ada satu bilik kosong kira satu bilik ni dia buat kira orang kata saiz suku kedai lah yang okay. bilik paling besar lah kita ambil dan itu pun kita takut-takut tau waktu peringkat awal kita takut-takut sebab bila kita belajar sebab bila kita nak berkembang kita kena masuk berpindah kepada kedai lah sebab kita time tu nak nak expand dah so kita pindah kepada kedai Alhamdulillah daripada tahun tu daripada seorang staff kita pindah lagi ke level satu full kita naik kepada 45 lima staff dan alhamdulillah hari ini uh, dua uh, load atas dan bawah dan ada belasan staff. So alhamdulillah daripada 2018 sehinggalah sekarang ni alhamdulillah uh, peningkatan tu memberangsangkan. Cuma yang kita boleh kongsikan adalah tahun sebelum tu hmm. 2016 sehinggalah 2018 dan sekarang pun ada juga jatuh bangun tu tetap ada. Cuma sekarang ni kita dah ada kita ada sedikit lah, kita ada sedikit ilmu-ilmu uh, yang kita belajar dan bila kita jatuh tu dan kita nak bangkit balik apa yang kita buat adalah kita sentiasa ada matlamat dan tujuan apa yang kita nak capai so jatuh tu memang normal ha, itu yang kita kena tanam daripada awal sebagai seorang usahawan tu gagal, jatuh, tak jadi tu mesti dah tanam dah, itu rugi wajib nah, Itu wajib So yang menjadi masalah kepada Minta maaf eh, kepada usahawan baru ataupun kepada peniaga baru adalah Dia nak cepat berjaya ha, Dia nak cepat Maksudnya nak buat terus jadi So bila dalam kepala dia, dia tak tak tahu Rupanya ada Kena lalu, kena jatuh banyak kali, kena langgar Pijak duri kan hmm. Kena kena dahan ke dan sebagainya Kalau dia tak tak ready je, tak tahu benda-benda tu so dia akan give up apa lah tapi bila kita dah tahu dan kita dah tanam okey benda ni memang ada so kita bukan fokus kepada masalah tu mm -hmm. masalah kan tetap ada, sampailah bila contoh hari ni Alhamdulillah kita tak ada masalah esok insyaAllah kita ada masalah mm -hmm. kita dah selesaikan masalah lusa ada masalah yang baru sentiasa ada, dunia ni tak akan habis dengan masalah Setiap. so apa yang kita buat adalah jangan fokus kepada masalah yang ada tapi fokus kepada jalan penyelesaian. Ha hmm. so kalau kita fokus kepada merungut, bagi alasan, fokus kepada masalah, so kita akan duduk dekat tempat tu saja. So kita hmm. fokus kalau lah kita jatuh, kita gagal, memang sakit, hmm. memang rasa down, hmm. tapi cepat-cepat bangun, cari jalan penyelesaian. Hmm. So uh, apa uh, sebab Betul, saya saya setuju. Saya rasa uh, yang ni bukan kita nak apply pada uh, saya rasa bukan dalam perniagaan je kot Cik Safudin mm -hmm. yang ni boleh Betul. kita, kita apply kan sebenarnya dalam kehidupan kita ni pun saya rasa benda yang sama yang kita uh, kena praktikkan uh, so benda kadang-kadang kan uh, manusia tu sendiri kan kita, kita cepat, macam mana? cepat melatak. Kita rasa macam kita kuat tau. kita rasa okay. macam kita kuat, kita, kita yeah ha aku boleh lah, aku boleh. Lepas so, tu sampai satu masa tu dia dia drop and dia betul-betul drop. So saya, saya rasa manusia, kebanyakan manusia tu macam tu and untuk orang yang yang betul-betul naik semula untuk dia dia boost up balik dia punya uh, apa uh, motivation dia punya uh, apa uh, target dia nak nampak objektif dia balik tu saya rasa itu akan makan masa. So kalau katalah Cik Sabudin uh, dah dah mengalami yang tu agak-agak berapa berapa lama Cik Sabudin boleh boleh apa boleh recover balik tu Cik Sabudin kalau kalau kata jatuh sekali. Uh, kita tak minta lah kan kita tak minta yeah, dan yeah. Nauzubillah kita, kita kita tolak ke jauh-jauh ya Allah ya aku janganlah bagi berkatilah Perniagaan nasi bungin dan berkatilah kehidupan kita dan semua yang menonton ni. So kita tak tahu sebab uh, dan kalau ikut pengalaman yang lepas uh, bila kita tak jadi kita akan bila kita akan uh, senyap kan kita akan down kita akan rasa putus asa. So satu dua hari sembang balik kan dengan uh, puan isteri uh, kita nak buat apa kan. So mulakan balik tulis balik apa yang kita nak target, apa yang kita nak capai. Maksudnya orang kata tutup buku yang lama, hmm. mulakan tulis balik apa yang kita nak capai. nak guna plan baru yang mana. Hmm. Dia dia memang sakit macam uh, maksudnya zaman-zaman yang orang kata zaman gelap saya dan buat isteri tu lebih kurang 3 ke 4 tahun dalam nak membangunkan Hanaveli ni. Hmm. Memang sangat struggle, uh, pinjam duit tu terlalu ramai. Uh, ada satu ketika pun nak isi minyak kereta pun Kita pakai duit shilling uh, Macam saya bujang Kawan-kawan yang duduk rumah bujang pun Ada 6-7 orang saya ingat semua saya pernah pinjam kot uh, Pinjam hmm. tu bukan untuk nak beli apa Untuk nak, nak modal untuk perniagaan Jadi banyak kali kita pinjam sana sini apa semua kan Lepas tu tak jadi kan Pergi sampai ke Perlis nak event kan Tak ada duit nak bayar tapak dah Jauh ni pergi ni kan Duit hmm. tak ada ni. So kita nak mengharapkan jualan ni pada event yang belum pasti lagi orang beli ke tak hmm. beli. Betul. So terlalu banyak bila tak jadi je kita macam fasa awal tu waktu kita masih kekurangan ilmu lagi kita masih salah menyalahkan antara suami dan isteri ya. Ni awak punya cadangan lah contoh kan. Lepas tu time kita buat memang bergaduh tu terlalu kerap fasa-fasa hmm. awal tu memang Maksudnya suasana tu memang tak best lah Tapi bila kita dah belajar, hubungan suami isteri kena jaga uh, Kalau jatuh kita nak kena buat apa So bila kita belajar tu je Membantu kita untuk nak membuat keputusan uh, Waktu kita tak belajar, kita tak tahu nak buat keputusan Kita buat keputusan tu ikut nafsu Tengah marah, betul. mental betul. tengah tak betul uh, So kerja nak marah je lah tapi bila kita dah Alhamdulillah Ada sedikit ilmu so dia membantu dalam kita membuat keputusan. so ilmu untuk berniaga. Dia dia bukan bila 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 uh, dari tadi Cik Safudin sentiasa bercakap uh, belajar ada guru. So dekat sini untuk dalam berniaga dia dia, dia tak boleh instantlah Cik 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 Safudin lah dia tak boleh instant dia lah. ada prosesnya tak boleh. Dia ada proses, prosesnya yeah, betul. <laughs> mungkin Sama ada instant uh, mewarisi ayah mungkin. <laughs> Tapi belum tentu dia boleh sustain. Betul. betul. Ha, dia belajar juga. Betul, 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 betul. So kalau kalau kata um, memang guru sangat-sangat uh, penting. Saya rasa dalam uh, dalam dunia digital sekarang ni bukan simply kita nak uh, apa uh, contoh kan uh, dalam dalam marketing digital kan kena ada copywritingnya, kena hmm. ada uh, Facebook adsnya. So yang ni technical dengan uh, macam mana kita nak memujuk orang dalam online ni. Kalau depan-depan ni boleh lah juga kita pegang-pegang bahu, kita boleh eh jom minum, jom aku belanja kau, jom jom jom. Ha, uh, so orang dah lembut hati lah. Tapi dalam, dalam online ni, dalam digital ni, Of course dia ada dia dia bukan dia bukan simpi kalau kata lah kita nak form satu satu uh, apa satu syarikat oh kita nak buat online lah kita nak berniaga secara online so dengan copywritingnya dia bukan simply, saya saya, saya percaya uh, cik Safi dia berpakar dalam uh, dalam dalam copywriting dan sebagainya dah dah familiar dah uh, So dia bukan simply nak nak apa uh, nak nak letakkan headlinenya macam uh, beli tudung uh, Hana Veli, uh, apa uh, best pakai. Takkan dia bukan simply macam tu. Uh, Cik Sabudi betullah. Eh? Betul. Ha. So of course dal dalam dalam itu pun dia kena ada ilmu dan sebagainya. So macam mana kita nak dapat ilmu tu? Of course kita kena berguru, kena pergi dekat orang yang pakar. Kalau kalau orang yang jenis yang kalau satu perkataan lah, satu perkataan yang mungkin Encik Zawudin boleh bagi kepada dia orang yang tak percaya pada ah aku alah buat alah copywriting alah aku boleh buat alah nak buat Facebook ads alah aku pun boleh buat aku post je lah kalau orang yang tak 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 ada ni so apa yang Cik Cik Zafudin nak nak sampaikan pada dia orang ni Okay so pengalaman lah ni saya bercakap ni berpandukan pengalaman lah Kira betul. macam kalau kita nak cepat berjaya, tadi kita bagi tahu uh, nak, nak kita nak capai sesuatu kejayaan tu kita perlukan proses kan? Tapi Tujuh. kita boleh nak cepatkan kejayaan tu mm -hmm. dengan syaratnya dengan belajar. Sebab kita boleh contoh tadi tuan Amirul cakap kan, Alah copywriting kita terus buat uh, contohnya ataupun nak setting FBS dan sebagainya kita terus buat boleh. Tapi bila kita buat tak jadi kita kena buat lagi betul tak? Dan proses tu berulang. Dan bila berulang kali, benda tu ambil masa dan makan masa Tapi bila kita berguru Proses yang panjang tadi kita try-try era tu Daripada pengalaman kita yang paling panjang tu Kita dapat pendekkan dengan hmm. orang yang dah ada pengalaman Kan? Orang tu dah yeah. pernah lalui jalan yang panjang yeah. So, dia nak share So, tak ke kita jadi singkat masa kita tu Kita dapat yeah. belajar daripada pengalaman dia yang dah lama tu kita dapat singkatkan dengan syarat kita belajar daripada orang yang dah berjaya lah. Betul. Sebab dia dia, dia dia dah lalu dah benda tu kan. Dah dia dah, dah lalu dah <laughs> kesusahan tu. So that so sekarang ni kalau katalah uh, kan ada yang yang kata yang takut nak keluar duit untuk pergi berguru sedangkan duit tu untuk diorang ni yang dah lalu ni takkan nak bagi free Ya, yeah, kesusahan yang tu so benda ni uh, saya, saya rasa pada pada saya normal benda-benda uh, macam ni sebab kita nak berguru nak berguru bukanlah simple macam tu je kan so kita nak berguru kita nak ambil ilmu uh, apa guru kita tu Alhamdulillah so Cik Sabudin, sedar tak sedar kita almost 50 minit dah Cik Sabudin eh, dah dekat sejam ke? Ya, ha, ah, oh dah dekat sekejap. sejam <laughs> <laughs> tak perasan tak perasan ha, subhanallah so uh, mungkin uh, cik Sabudin, uh, last lah kot uh, untuk kita se untuk kita sebelum kita tangguhkan kita punya program kita punya live hmm. uh, dan ada yang lagi uh, akan datang insyaallah so hmm. mungkin ada nasihat-nasihat yang betul-betul cik sauddin nak sampaikan kepada dua orang ni yang mana yang baru mula nak berniaga and sekarang ni tengah ada perniagaan tapi tengah down yang mana yang ada pekerjaan nak sustainkan pekerjaan yang mana yang ada pekerjaan dulu dan sekarang ni jatuh so mungkin cik sauddin ada ada nasihat-nasihat tentu uh, nak sampaikan kepada mereka silakan cik Saudin. Okey baik. So uh, untuk yang pertamanya untuk uh, buat uh, semua para usahawan uh, saya nak a uh, masih nak doakan maksudnya kira macam terus kuat, terus tabah. Ini adalah ujian dan macam saya sendiri waktu dulu bila kita kena ujian kita hmm. kita pernah sampai satu tahap tu kita sangka buruk dengan Tuhan kan? Ya? Tapi yeah. bila kita dah pada tahun sekarang ni ya Allah barulah kita nampak hikmahnya banyak kita tak nampak oh kita minta yeah. tu kadang, kadang apa yang kita minta tu bukan Allah bagi apa yang kita minta tapi dia bagi benda yang lain minta. Untuk baikan kita juga berbeza pada pandangan kita dengan berbeza dengan Tuhan yang beri so mm. apa untuk mungkin untuk semua Khasnya para peniaga yang sekarang tengah sangat struggle ya yeah. uh, insyaallah ada hikmah yang sangat besar selepas ini yep. syaratnya kita terus sabar okay dan kalau boleh kita bukan senang saya tahu bukan senang kita nak bertukar ataupun beralih arah kan contohnya kita Betul. dah ada uh, perniagaan sendiri tapi tak dapat jalankan dalam musim uh, PKP ni so hmm. mungkin kita boleh pause sekejap letak tepi sekejap mungkin kita boleh fokus kepada peluang-peluang bukan dalam Hana Valley je banyak dekat luar sana uh, syarikat-syarikat brand-brand yang offer peluang yang sama maksudnya mm -hmm. tanpa modal kita boleh mulakan dalam tempoh sekarang ni kita ambil peluang kita yeah. mungkin kita perasan tak kita daripada tahun lepas kita sebut contohlah saya sendiri bila PKP start first dua minggu kita cakap Insya Allah dua minggu je kot naik dua minggu betul, set, betul, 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 betul. apa yang kedua so sekarang ni kita tak boleh nak nak beranggapan macam tu lagi. Sekarang ni move on, kita fokus kepada apa yang boleh mendatangkan pulangan dalam keadaan yeah. yang sekarang orang kata ekonomi tengah orang kata tenat, kan. Jadi kita ambil peluang yeah. untuk kita cuba tengok orang-orang yang dah berjaya sebab PKP ni mungkin kita di banyak cerita yang orang kata business down dan sebagainya kan, tapi yeah. tak lupa juga eh ramai yang business PKP ni tengah melonjak naik. Yes. Uh, terutamanya bisnes online hmm. dan kita ambil peluang untuk para usahawan join, ambil peluang dan buat sungguh-sungguh. InsyaAllah akan dapat. Dan uh, buat mereka yang baru memulakan perniagaan maksudnya dah join sebagai dropship, agent dan sebagainya ingat enjoy the process. Maksudnya kita nak berjaya ni kita perlukan proses, hmm. kita perlukan ilmu, kita kena belajar dan kita perlukan usaha yang eh, Kita tahu kita masuk ni untuk apa. Kalau kita setakat kita buat ala kadar saja, so hasilnya pun ala kadar saja. Tapi kalau kita letak target kita nak capai berapa, kita nak dapat apa, mm -hmm. kita tahu kita buat tu sebab apa setiap hari. Mm -hmm. Ha so kita masuk dekat satu brand ataupun satu company tu kita letakkan niat dan dalam kita punya agama Islam pun bagi tahu kan inna amal niat kan maksudnya apa-apa pun kita kena mulakan kena tahu apa niat kita so kita masuk tu nak apa maksudnya mungkin nak bantu family kan mungkin nak bantu naik taraf ataupun mungkin nak ada saving mungkin yang bekerja nak cari juga income tambahan mungkin nak buat saving ataupun nak buat simpanan untuk umrah dan sebagainya so buat yang baru nak start make sure uh, kena berguru, kena cari ilmu dan buat sungguh-sungguh insyaAllah. Subhanallah. Terima kasih kepada Cik Safudin yang yang bagi tips. Saya rasa satu tip yang wish. Baguslah Cik Safudin. Dan itu itu sangat-sangat uh, berguna. Tapi kalau saya saya percaya nasihatlah macam mana sekalipun. Kita bagi tipslah macam mana sekalipun. Kita cakaplah buat macam ni, buat macam ni, buat macam ni. Kalau katalah tak bergerak, tak ikhtiar, tak, tak berdoa, tak, tak buat macam mana yang sepatutnya saya rasa benda tu tak pergi ke mana juga betul Encik Sabudin so walau macam mana sekalipun sahabat-sahabat jangan lupa uh, teruskan yang mana yang sedang berniaga tu macam Encik Sabudin cakap enjoy the process, teruskan buat istiqomah jatuh, bangun balik make sure ada se seorang guru yang betul-betul uh, apa yang, yang kuat yang nak membantu kita tu insyaAllah Cik Mungkin Cik Sabudin boleh jadi mentor pula ke lepas pada ni? <laughs> baru lagi, baru lagi, jauh lagi, jauh lagi. Allah Akbar. Tak, dia eh, jangan kata jauh Cik Sabudin. Mungkin Cik Sabudin ada ilmu yang mana yang dia orang tak ada. Walaupun yang duduk tinggi ni, ilmu Cik Sabudin ni mungkin ada yang, oh dia pun tak perasan. Ah, jom tu. Mungkin lah. InsyaAllah join, join kita, insyaAllah kita cuba bantu. Haa, ah, tu dia. Yes, terbaik. Sahabat-sahabat <laughs> yang mana yang nak mula berniaga, nak jadi dropship tanpa keluarkan modal. Anda boleh terus pergi ke Page Hana Valley dan terus banjirkan uh, messenger dia orang oh, dan sebagainya. Eh uh, Cik Sabudin, kalau yang mana yang uh, tadi ni. Siapa yang ni boleh bagi kod satu ke nak bagi diskaun ke kod-kod lah Ada, code -code ada, code ada. nak bagi. Ada insya-Allah. So malam ni buat uh, mereka yang uh, tengah join tonton live ni khas ya untuk uh, yang join. So masukkan dengan mungkin kod PPZXHV. Okay, PPZXHV HV yes. komen uh, team kita akan reply dan ada free one untuk setiap pembelian Okay, percuma satu tiga untuk mana-mana setiap pembelian Okay, kodnya adalah PPZXHV PPZXHV, jangan letak dekat PPZ, letak dekat Hana Valley <laughs> Okay, komen dekat Hana Valley ya Okay, PPZ XHV akan setiap pembelian ada satu pembelian akan ada free gift uh, apa daripada uh, HV sendiri. Alhamdulillah. Terima kasih. Semoga Cik Safudin dan Anavili terus maju, terus uh, istiqomah, terus bangkit, ya. terus uh, apa istiqomah dalam uh, menunaikan tanggungjawab zakat. Dan mana yang sahabat-sahabat yang di luar sana yang masih lagi belum menunaikan zakat, yang mana yang sedang uh, berniaga tu, yang mana ada untung, jangan tunggu untung keluarkan zakat berapa kita nak untung kita set eh ini ini sahabat uh, apa uh, DJ Fast DJ Fast pun berniaga kan DJ Betul. Fast yang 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 lalu ni dia ah ha, yang yang dia lalu uh, beliau uh, share tips sebelum kita nak kita nak dapat contoh lah. Kita nak dapat uh, keuntungan tahun tu lima ratus ribu. Kita dah keluarkan siap-siap dah dua lima peratus tu uh, cik Sabudin Memang lebih hebat lebih dia peniaga. Dia dia kata lepas dia buat tu dia amal amal, amal lebih daripada lima ratus ribu. Lebih masya daripada tu. Subhanallah, masya Allah. So yang tu mungkin, sahabat-sahabat percaya Allah ada Allah akan sentiasa berada untuk backup kita kalau selagi mana kita ikut apa yang uh, kita buat apa yang uh, disuruh oleh uh, Allah Subhanahuwataala insyaallah dan sahabat-sahabat yang mana yang nak membayar zakat uh, semasa musim PKP ni saluran bayaran di pusat pungutan zakat mawib sepanjang tempoh PKP ni sahabat-sahabat boleh bayar zakat di www.zakat.com.my di aplikasi MyZakat boleh download di uh, Apple pun boleh iPhone boleh dekat Android pun boleh tak ada masalah dan anda boleh gunakan khidmat kaunter zakat digital uh, anda boleh buat potongan gaji secara uh, online di ptg.zakat.com.my, perbankan internet dan juga ejen-ejen -agen lantikan untuk uh, apa maklumat lanjut boleh terus ke zakat.com.my. Terima kasih sekali lagi kepada Cik Sabudin terus support HV HV seorang pembayar apa uh, peniagaan yang membayar zakat. Oh uh, yes, tahniah Cik Sabudin. Alright, sehingga kita jumpa lagi pada live-live uh, yang akan datang insya-Allah. Insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi Wa wow, barakatuh. Oh, wow, saya juga yang kontrol ni. Sekejap. Okay kita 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 alright. Okey, Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ya Allah yang Maha mendengar di ketika ini kami menadah tangan kepadamu mendoakan khusus buat pembayar zakat di wilayah persekutuan ajarakumullahu fi wa ja'alahu lakum wa baraka fi ma ya allah ya tuhan kami kau ganjarkanlah pahala dan kebaikan kepada para pembayar zakat di atas segala zakat yang telah ditunaikan kau berkatilah kehidupan dan umur mereka lapangkanlah rezeki dan harta mereka kau jauhkanlah mereka daripada kemiskinan dan kefakiran serta kau sucikanlah mereka daripada segala dosa. Ya Razak, Tuhan yang memberi rezeki. Jika ada dalam kalangan pemerintah zakat dilanda kesusahan ketika ini, maka kau bukakanlah jalan kemudahan bagi mereka. Jika ada dalam kalangan pemerintah zakat ditimpa penyakit waktu ini, maka kau berilah kesembuhan yang segera kepada mereka. Jika ada dalam kalangan pembayar zakat diuji dengan masalah hubungan keluarga dan saudara mara, maka kau eratkanlah semula syaitun rahim antara mereka. Dan jika ada doa-doa yang baik daripada penerima zakat untuk membayar zakat, maka kau perkenankanlah kesemuanya. Sesungguhnya pembayar zakat ini ialah golongan yang tidak pernah berkira ketika engkau mewajibkan zakat ke atas mereka. Ya Allah, Tuhan yang maha melindungi. Tak kala dunia sedang dilanda wabak bahaya, kami berpadu memohon kepadamu. Lindungilah para muzaki, peliharalah golongan ini kerana sesungguhnya mereka ini ialah golongan yang paling penting dalam membantu masyarakat yang sedang menanggung derita ketika ini. Di akhir doa ini, kami terus menarah tangan kepadamu. Jadikanlah kami orang-orang yang sentiasa istiqamah dalam mendirikan solat serta menunaikan zakat di pusat penghutang zakat. Kau jadikanlah usaha institusi zakat dalam mengutip dan mengagihkan zakat sebagai satu usaha dan langkah yang berkesan bagi melepaskan asnaf daripada belenggu kesusahan. Amin. Ya Rabbal Alamin.